Satu dah kontrol. Bodoh. Saya memang percaya dengan tim saya, kita akan layak ke final dan saya amat berbangga setelah 3 perlawanan ini. Kita memberi komitmen yang penuh dan kita main all out dalam 3 perlawanan. So esok lawan Myanmar kita harap kita akan menang dan kita tahu kita boleh menang lawan Myanmar dan harap kita masuk semi, menentang siapa-siapa itu tak kira. Target kita untuk masuk ke final. Semangat tim kita sekarang tinggilah dan kita yakin boleh melayakkan kita tim Malaysia ke separuh akhir. Perasaan saya selepas mengarungi 3 perlawanan, saya dah rakan pasukan lebih confident untuk menghadapi perlawanan kumpulan terakhir menentang Myanmar dan kami akan buat yang terbaik untuk kami layak ke pusingan separuh akhir. 2, 3. Terima kasih Malaysia atas sokongan anda. Kami yakin